Selamat sejahtera para pelajar yang dikasihi. Cikgu harap semua pelajar sehat dan sentiasa bersemangat sepanjang hari ini. Saya Cikgu Siti dari Kolej Vokasional ERT Setapak Kuala Lumpur. Pada episod kali ini, tajuk pembelajaran ialah Kompetensi 3 Menjawab Pola untuk Kursus Berkod HHD1043 Pakaian Hamil. Pada hari ini, kita akan belajar pertama, mengenal pasti dan menyediakan alatan serta bahan menjawab pola pakaian hamil. Kedua, menjawab pola berdasarkan rekaan pakaian hamil. Dan ketiga, menghasilkan pola loose maxi dress. Sebelum menjawab pola, pelajar perlulah mengetahui terlebih dahulu ciri pakaian yang hendak dihasilkan. Berdasarkan ciri style pakaian tersebut, pola akan diterap mengikut ciri yang diingini. Untuk pakaian hamil, kita akan hasilkan loose maxi dress. Lihat pada gambar rajah ini. Antara ciri yang hendak dihasilkan iaitu mempunyai garis leher sampan, bahu mendatang, lisu terbalik, lengan kedut di kepala lengan, labu paras lutut dan akhir sekali kelepek melengkung. Baiklah, kita beralih kepada peralatan dan bahan menjawab pola. Seperti kamu lihat di hadapan ini, terdapat beberapa bahan dan peralatan menjawab yang cikgu telah sediakan. Alatan yang kita perlukan semasa menjawab, yang pertama, pembaris lurus. Pembaris lurus digunakan untuk mengukur dan membuat garisan lurus yang pendek ataupun panjang. Seterusnya ialah pembaris sesiku L. Pembaris sesiku L ini digunakan untuk membuat garisan lurus, mengukur dan membuat garisan sudut tepat serta mengambil ukuran labu duduk. Seterusnya ialah pembaris melengkung. Pembaris melengkung ini digunakan untuk membuat garisan melengkung sahaja. Kita beralih kepada cara pemilihan ketiga-tiga pembaris ini, iaitu mempunyai ukuran yang tepat dalam unit metrik yang jelas, diperbuat daripada plastik dan kayu yang elok dan berglis, mempunyai permukaan yang rata dan licin. Bagi penjagaan alatan ini pula, sama ada digantung atau disimpan pada tempat yang sesuai dan sentiasa bersihkan setiap kali selepas digunakan. Alatan menjawab yang seterusnya ialah lengkuk Perancis ataupun French curve. Cara pemilihan alatan ini ialah pilih pembaris lengkuk Perancis yang diperbuat daripada plastik, logam dan kayu, mempunyai permukaan dan tepi yang licin. Pembaris ini digunakan untuk membuat garisan melengkung, terutamanya pada garisan keruk lengan pola. Cara penyimpanan alatan ini perlu sentiasa bersihkan dan simpan di permukaan yang rata ataupun digantung sahaja. Cikgu akan terangkan bahan yang digunakan semasa menjawab pola, iaitu kertas merah, pensel, pensel dewi warna dan borang ukuran badan. Berikut ialah contoh borang ukuran badan yang siap. Cikgu ingin kongsikan sesuatu kepada pelajar. Bagaimana kita mengklasifikasikan sama ada ianya alatan ataupun bahan menjawab. Bagi alatan, ia merujuk kepada sesuatu yang digunakan berulang kali dalam jangka masa yang panjang. Manakala bahan pula sesuatu yang tidak kekal dan akan habis apabila digunakan. Peraturan menjawab pola. Sebelum menjawab pola, terdapat peraturan yang perlu pelajar kuasai. Pertama ialah semasa menjawab pola, pelajar perlu memastikan menggunakan ukuran yang telah dicatat. Kedua, gunakan meja menjawab yang rata dan bersih. Ketiga, peralatan menjawab dalam keadaan baik dan bersih. Tanda keterangan yang terdapat pada alat adalah jelas.
keempat ialah gunakan peralatan dengan teknik yang betul. Dan akhir sekali ialah kertas mendrap bersih dan rata. Seterusnya, pelajar perlu mendrap pola dengan keadaan yang tenang. Baiklah, untuk menguji kefahaman semua pelajar, mari kita cuba menjawab beberapa soalan. Sila lihat soalan pada skrin. Pelajar-pelajar boleh cuba untuk berkongsi jawapan dengan guru atau rakan-rakan di sekolah nanti. Cikgu akan membuat demonstrasi mendrap pola maxi dress. Sebelum memulakan, pelajar perlu pastikan semua peralatan dan bahan mendrap pola telah disediakan. Pastikan gunakan pensel 2B dan pensel dengan warna yang tajam. Mata pensel yang tajam akan menghasilkan garisan pola yang kemas. Ukuran yang cikgu gunakan ialah saiz standard M. Boleh rujuk pada gambar raja di atas. Langkah pertama yang perlu kita sediakan ialah pola asas badan hadapan dan pola asas badan belakang serta pola asas lengan. Langkah kedua, pengubahsuaian pola. Dari garisan GTB, panjangkan labu baju dengan ukuran 86 cm daripada garisan bahu. Labelkan C. Daripada C, buat garisan merintang. Panjangkan garisan sisi pola sehingga ke garisan labu pola. Beralih ke garisan bahu. B hingga B1 masukkan 1 cm. Dari D keluarkan 1 cm, labelkan D1. Kemudian D1 turunkan 1 cm, labelkan D2. Dari C turunkan 3 cm, labelkan C1. Ke E1, keluarkan 6 atau 8 cm. Sambungkan garisan di antara D2 hingga E1 menggunakan pembaris lurus. Untuk bahagian badan hadapan, ulang proses yang sama.
langkah ketiga, bahu mendatang. Lihat pada pola badan hadapan dan pola badan belakang. Daripada garisan dada, naikkan 10 cm dan buat garisan melintang selari dengan garisan dada. Ulang proses yang sama pada pola badan belakang. Setelah itu, gunting pola tersebut pada garisan yang baharu. Langkah keempat, garis leher bentuk sampan. Temukan dan padankan garisan bahu, hadapan dan badan belakang pola. Kemudian, levelkan A pada garis bahu, B pada GTH, C pada GTB. Daripada level A, masukkan 4 cm dan levelkan D. B ke E, turunkan 1.5 cm. Sambungkan E ke D untuk mendapatkan bentuk garis leher hadapan yang baru. C ke F, turunkan 2 cm. Sambungkan F ke D untuk mendapat bentuk garis leher yang baru. Lisu terbalik. Ambil bahagian pola bawah badan hadapan daripada A ke B sama dengan C ke D. Keluarkan 4 cm. Kemudian sambungkan B ke D garisan selari dengan GTH. Lengkapkan tanda pola. Thank you.
Seterusnya langkah kelima iaitu menjawab pola lengan. Ukur bentuk kerut lengan, pola hadapan dan pola belakang. Untuk kerut lengan hadapan ialah 23.5 cm. Manakala untuk kerut lengan belakang 23 cm. A ke B, labu lengan 24 cm. A ke C, tinggi kepala lengan. Untuk mendapatkan tinggi kepala lengan, gunakan formula kerut lengan hadapan tambah dengan kerut lengan belakang bahagi dengan 3, tolak dengan 2 cm. Sama dengan 13.5 cm. Lukis garisan melintang bersudut tepat melalui C. A ke D ialah ukuran kerut lengan belakang. A ke E ukuran kerut lengan hadapan. A ke G sama dengan C ke B sama dengan E ke F. A ke D bahagi dengan 4, tandakan H, I dan J. A ke E bahagi dengan 4, tandakan K, L dan M. H ke H1 naikkan 1.5 cm. J ke J1 turunkan 0.5 cm. K ke K1 naikkan 1.5 cm. M ke M1 turunkan 1 cm. Pola asas telah pun siap. Dengan menggunakan pola asas lengan, kita akan melakukan pengubahsuaian pola lengan kedut di kepala lengan. C ke D bahagi 6 dan labelkan E, F, G dan H. Buat garisan bersudut tepat di garis kepala lengan. Tandakan E, F, G dan H. Buat garisan tegak sebagai panduan. Gunting pada
E, F, A, G dan H dari garis lengan hingga hampir hujung lengan. Padankan B pada garisan panduan. Buka bahagian kepada 2 cm. Bentukkan semula kepala lengan dan hujung lengan. Tekap pola baru, lukis dan labelkan tanda pola. Seterusnya, mari kita mengenal simbol dan maksud tanda pola. Lihat pada pola yang disediakan. Pelajar boleh lihat kedudukan tanda pola pada pola. Ira lurus. Ira lurus merupakan panduan untuk meletakkan pola pada atas fabrik. Ira lurus perlu selari dengan ira fabrik. Pastikan kamu susun pada ikut ira fabrik. Tanda lipatan. Tanda lipatan merujuk kepada pola yang perlu diletakkan selari dengan lipatan fabrik. Pastikan kamu letakkan pola yang mempunyai tanda lipatan ini di tepi fabrik yang telah dilipat. Tetapkan dengan jarum peniti. Garisan pemadan. Garisan pemadan merupakan garisan menjahit, iaitu garisan putus-putus. Kepingan fabrik hendaklah dijahit pada garisan ini apabila kerja mencantum dilakukan. Fabrik perlu dijahit tepat pada garisan pemadan yang telah ditanda supaya pakaian padan dengan badan pelanggan setelah siap nanti. GTH dan GTB. GTH merujuk kepada garisan tengah hadapan. Ditanda di bahagian tengah badan pola hadapan supaya tidak keliru dengan badan belakang. GTB atau garisan tengah belakang ditanda di bahagian tengah badan belakang pola. Garisan gunting merupakan garisan padat dan selari dengan garisan pemadan. Fabrik hendaklah digunting pada garisan ini. Lisu pemadan merupakan garisan putus-putus yang bersambung dengan titik dan membentuk V atau segitiga. Garis lurus di bahagian tengah pula ialah garisan lipatan. Tanda imbang memberi panduan apabila mencantum kepingan fabrik sebelum kepingan fabrik tersebut dijahit. Tanda imbang ini ditanda pada garisan pemadan. Semasa meniti kepingan fabrik, pastikan kamu temukan kedua-dua tanda imbang.
Berikut ialah pola loose maxi dress yang lengkap dengan tanda pola. Baiklah, mari kita imbas semula apa yang telah kita belajar pada hari ini. Yang pertama, jenis-jenis peralatan dan bahan bedrap pola, iaitu pembaris lurus, pembaris sesiku L, pembaris melengkung, lengkuk Perancis, kapur tukang jahit, pensel, kertas perang dan pensel dewi warna. Kedua, peraturan mendrap pola, iaitu yang pertama, menggunakan ukuran yang telah dicatat, menggunakan meja yang rata dan bersih, menggunakan peralatan dengan taktik yang betul dan paling penting, belajar mendrap pola dengan keadaan yang tenang. Seterusnya, mendrap pola pakaian hamil, iaitu loose maxi dress berserta tanda pola yang lengkap. Terdapat 7 kepingan pola loose maxi dress, iaitu bahagian pola badan hadapan dan belakang, bahu mendatang hadapan dan belakang, lengan kedut di kepala lengan dan lapik berbentuk. Pastikan bilangan kepingan pola cukup sebelum melakukan kerja penyusunan atur pola di atas fabrik. Akhir sekali, jangan lupa masukkan tanda pola, semak tanda pola sebelum ke langkah seterusnya, iaitu susun atur pola. Anda perlu pastikan kedudukan simbol dan tanda pola adalah tepat supaya tidak berlaku kesilapan semasa menyusun atur pola. Cikgu berharap pelajar dapat mengaplikasikan ilmu dan kemahiran sepanjang kelas hari ini dengan bimbingan guru dalam kelas amali di sekolah nanti. Walaupun mungkin teknik yang berbeza, saya harap ilmu yang disampaikan ini memberi manfaat kepada anda semua. Semoga kita berjumpa lagi. Selamat maju jaya.